ertinya Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala itu baik dan ia tidak menerima kecuali yang baik juga Dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala telah menyuruh orang-orang yang beriman dengan apa yang ia suruh kepada sekalian mursalin yani ya para rasul maka Allah Subhanahu wa taala berfirman seperti ayat yang disebutkan dalam hadis di atas hai sekalian rasul makanlah daripada yang baik-baik yakni yang halal dan beramallah akan amalan yang baik dan ia berfirman pula hai orang-orang yang beriman makanlah dari segala yang baik

ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك العلم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمر وحلل عقدة من لساني يفقه قولي Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati lagi kasihi tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal, ahli tan kuasa surau, tuan-tuan para jemaah yang dirahmati lagi dikasihi Allah Subhanahu wa taala sekalian. Pertamanya sama-samalah kita panjatkan syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana limpah kurnia dapat sama-sama pada malam ini diberikan kesempatan dan kelapangan untuk kita berada dalam satu majlis ilmu. Mudah-mudahan pertemuan ini memberikan manfaat kebaikan dunia dan akhirat. Insya Allah. Insya Allah tuan-tuan pada malam ini kita akan sambung pengajian kita dalam kitab 40 hadis menawar hati dan malam ni kita akan pergi kepada hadis yang ke 20. Ya, hadis yang ke 20. Jadi hadis yang ke 20 ini tajuknya kenapa doa ditolak. Oi, kenapa doa kita kena reject? Macam apa tuan-tuan? Doa-doa dah, tapi Allah Taala tak terima. Ha itu maksud dia. Baik, kita baca dulu hadisnya tuan-tuan. An -tuan. Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha Ta'ala tayyibun" لا يقبل الا طيبا وان الله امر المؤمنين بما امر به المرسلين فقال تعالى يا ايها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا وقال تعالى يا ايها الذين امنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم ثم ذكر الرجل يطيل, يطيل السفر اشعث اغبر يمد يديه الى السماء يا رب يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه, وملبسه, وملبسه حرام وغضي بالحرام فانى يستجاب له rawahu muslim ertinya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu baik dan ia tidak menerima kecuali yang baik juga dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menyuruh orang-orang yang beriman dengan apa yang ia suruh kepada sekalian mursalin yakni para rasul maka Allah Subhanahu wa taala berfirman seperti ayat yang disebutkan dalam hadis di atas hai sekalian rasul makanlah daripada yang baik-baik yakni -baik, yang halal dan beramallah akan amalan yang baik dan ia berfirman pula hai orang-orang yang beriman Makanlah dari segala yang baik Yang telah kami berikan rezeki kepada kamu Kemudian Nabi SAW menyebut Seorang lelaki Yang jauh perjalanannya Kusut rambutnya Berdebu badannya Mengangkatkan kedua tangannya ke atas langit sambil berdoa Ya Rabbi, Ya Rabbi wahai tuhanku wahai tuhanku sedangkan makanannya dari harta yang haram pakaiannya dari harta yang haram dan mulutnya disuapkan makanan yang haram maka bagaimana ia akan diperkenankan doanya hadis riwayat muslim keterangan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita supaya mencari rezeki dari sumber yang halal sama ada rezeki itu untuk dimakan, diminum atau dipakai. Kerana sumber yang haram adalah tempat kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Dan tubuh badan yang tumbuh daripada memakan makanan yang haram itu akan dibakar di dalam api neraka. Tuan-tuan yang dirahmati lagi dikasih Allah subhanahu wa ta'ala sekalian Dalam hadis ini Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengingatkan Kepada kita semua bahawa sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala itu baik Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyibah Allah itu baik dan tidak menerima melainkan hanya sesuatu yang baik sahaja. Maknanya apa sahaja kebaikan yang kita lakukan maka itu sahajalah yang Allah akan terima. Tuan, tuan buat benda baik dalam di atas dunia ni. Kita sedekah, ibadah kita, hubungan kita sesama manusia, kan hatta walaupun kebaikan itu kita lakukan kepada makhluk yang lain kepada binatang ada orang buat baik dengan kucing ada orang buat baik dengan kambing buat baik dengan lembu buat baik dengan harimau pun ada tuan-tuan akhir zaman ni pelik-pelik orang bela kucing bela hamster bela apa lagi ada belah rimau kumbang rimau belang singa banyak geng-geng puak-puak Arab tu Saya tengok dalam Youtube lah TikTok Ui belah rimau tu kan Tak apa dia jaga elok-elok Okey lah tak ada masalah Kita orang Melayu ni takat belah ayam Belah burung Gagah lah Pagi-pagi uh, uh, Jadilah <laughs> Jaga elok-elok tak ada masalah Kita buat baik dengan binatang pun Allah bagi pahala tuan-tuan. Tapi kalau kita ainaya zalimi walaupun binatang. Kan adalah hadis yang kita pernah belajar dulu tuan-tuan. Bagaimana seorang wanita dimasukkan dalam neraka kerana dia tak jaga kebajikan seekor kucing. Dia kurung kucing tu sampai kucing tu mati. Tak bagi makan. Dia sakit tak bawa pergi klinik mati kebuluran kucing tu. Perempuan itu masuk neraka Nabi kata. Tu dia. Nampak? Jadi kalaulah kita buat baik kepada haiwan sekalipun boleh menjadikan kita ni masuk syurga, apatah lagi kalau kita buat baik sesama manusia. Kita buat baik kebaikan itu kepada agama kita tuan-tuan. Institusi agama Segala kebaikan kita buat demi agama Allah, Allah akan terima insya-Allah. Tetapi kalaulah kita buat sebaliknya. Benda yang buruk, benda yang tak elok, benda jahat, benda dosa sama sekali Allah Taala tak akan terima. Buatlah. Kejahatan besar mana pun Allah Taala tak akan terima. Nampak? Sebab itulah dalam soal rezeki ni, Nabi sebut dalam hadis ni, Bagaimana Allah Ta'ala pesan, Wahai Rasul-Rasul, Kulu min tayyibat, Makanlah kamu daripada sumber rezeki yang baik-baik, Wa'malu saliha dan beramal salihlah. Dalam ayat yang seterusnya, Diseru kepada ya ayyuhal ladzina amanu wahai orang beriman. Siapa orang beriman? Kita lah tuan. Kitalah yang beriman ni. Kulu min tayyiban Makanlah kamu daripada sumber rezeki yang baik-baik. Ma razaqnakum. Apa yang telah kami rezekikan kepada kamu. Nampak? Dalam bab rezeki ni Allah Taala perintahkan kita supaya makanlah daripada sumber yang baik-baik. Bukan zat itu saja yang baik. Orang hari ini hanya penting zat makanan minuman tu saja yang baik yang halal. Nampak? Ni ada cop jakim ke tak ada cop jakim ni? Oh, itu dia betul-betul nak jaga tuan. Ni semelih betul ke tak betul ni? Ini dia ke orang Islam ke orang kafir yang bersemelih ni? Tantah ayam patah tengkuk macam tu apa. Ayam kena panjung ba. Ha nampak. Kita benda tu kita titik berat tuan-tuan. Betul? Kita takut makan bangkai. Kita takut makan makanan yang tidak disembelih mengikut cara Islam kita jaga sungguh-sungguh eh ni betul ke daging ayam ni daging daging lembu ni macam daging uh, apa kaki pendek tu ya Ah, nampak kan kita jaga sungguh-sungguh tuan -sungguh, siapa yang pernah pergi luar negara lagi susah nak makan negara-negara bukan Islam kan kita sini tak ada masalah lah Pergi Indonesia pun senang Pergi Brunei pun <coughs> senang nak makan Pergi negara Arab senang Sebab negara Islam Tak ada masalah nak makan Cuba pergi negara bukan Islam Tuan-tuan pergi Thailand cukup lah Allah ya Allah Pergi Bangkok tu naik Bangkok saya tuan-tuan Nak cari kedai halal <laughs> Nak cari kedai orang Islam Bangkok bosan tuan-tuan Sepuluh kali ganda Kuala Lumpur tu lu. Bosan Bangkok ni Ya Allah susahlah jumpa-jumpa kedai orang Islam macam kebulur makan tuan-tuan. Macam lima hari tak makan. Ya, perjalanan jauh. Ni saya dari naik kereta api daripada Alor Setak. 22 jam. Oh kereta api tu dia siang uh, boleh duduk biasa, malam dia ubah jadi katil. Ha oh, tu dah kereta api dah. Ya. Lapar tuan, nak makan tak sanggup dalam kereta api. Ada nasi goreng, nasi goreng siam. Ada. Nasi goreng ayam dah, nasi goreng daging dah. Tapi lalu lah kita nak makan. Benda tak halal. Tak <tuh> sembelih, tak sembelih. Cok, cok halal memang tak ada lah. Bekai roti je lah daripada Alustah. Sampai Bangkok. Oh, kebulur tu. Jumpa kedai orang Islam. Tu dia makan sungguh Ha? Lapor gila tu kan. Ha, tu. Punya nak jaga ni yang halal ni. Pergi luar pergi England ke pergi mana kawan saya pergi Myanmar. Oh bawa Maggi punya banyak tuan. Bawa Maggi. Susah nak cari kedai orang Islam. Tu nampak. Kita jaga sungguh-sungguh dalam perkara itu. Tetapi bagaimana pula daripada sumber yang halal. Ah. Zat yang halal okey cantik dah. Ni sumber yang halal ni yang susah ni tuan-tuan. Yang halal, yang haram, yang syubhah. Nampak? Yang ni susah nak dititik beratkan. Dulu masa zaman sekolah lalu, Pak Haji. Kawan lah. Satu hari dia ajak Makan. Ayam golek ni, ayam golek ni dia masak dalam semak. Pasal apa? Lari jauh sangat masak dalam semak ni, geng asrama tu. Masak dalam semak kan, Golek baik ni. Sebelum nak makan tu sembelih cantik. Bismillahirrahmanirrahim. Sembelih baguslah. Oh kena pastikan sembelih cakap Islam betul. Masa nak makan tanya. Ayam siapa ni? Dia tanya. Ayam orang kampung sebelah katanya. Dia rembat ayam orang kampung. Nak makan tau pula sembelih Bismillahirrahmanirrahim Ayam-ayam curi Zaman mengaji buah agak lah Nampak? Jarang dapat makan sedap masa tu Zaman 80-an dulu tuan Kan? Haa uh, Mampuih ke kawan Ya Allah hmm. Makan juga lah Yang kawan saya tukang sembelih Tukang bakar tu pun balik Al-Azhar tuan-tuan Bukan macam-macam orang tapi zaman buah lu, zaman buah tuan. Sekolah agama tu, buah nak mampu eh. Bapak tu pun. Tapi lain ni jadi orang baik lah. Jadi, lah <guruh> jadi orang hebat-hebat lah. Tak Tok guru lah apa itu, tu. Kan? Ha, tu. Jahat dulu, dulu tu. Jadi kita hari ni, tu lah. Dalam bab sumber makanan kita tu. Pastikan bersih. Biarlah orang kata makan tak sedap. Tak sehebat mana. Tapi daripada sumber yang halal. Benda yang kita nak sumbatkan dalam perut anak bini kita tu. Benda yang halal. Biar pun tak berapa tak mewah mana tuan-tuan. Ingat dalam hadis yang lain Nabi pernah menyebutkan. Ya, Nabi kata apa? Sesungguhnya daging yang dibesarkan dengan perkara yang haram maka neraka lah yang lebih utama untuknya. Hadis ini hadis riwayat At-Tabrani. Nampak? Ya mana-mana tubuh dan badan daging kita ni dibesarkan, membesarnya kita ni, tubuh badan kita ni daripada sumber yang haram neraka yang lebih layak baginya. Ish. Badan memang kedebab habis. Tapi membesar dia daripada sumber yang haram. Curi lah. Menyeleweng lah. Tipu orang lah. Jadi skema lah. Akhir zaman ni. Jadi skema tuan-tuan. Nak cepat. Senang, nak hidup cepat. Orang kata nak, nak senang cepat. Kerja malah. Kerja malah. Tahu dia tipu sana, tipu sini. Kelentong sana, kelentong sini. Sehari dia dapat dua tiga orang dia tipu. Hmm, boleh makan dua tiga ratus, eh. kenyanglah. Besok tipu lagi. Lusa tipu lagi. Allahu Akbar. Bayang kejam ni, tipu je dalam hidup ni. Jual tanah lah. Kata ada ni pusat tafiz lah. Eh macam-macam lah. Akhir zaman ni kan, hati-hati ya. Saya anak bina pusat tafiz ni. Ni rumah orang-orang tua mengaji pondok lah apa semua. Haram tak ada. Nipu. Orang ni geran ni tapak tanah. Telepon-telepon tak ada pun. Eh banyak tuan, hati-hati. Kan? -hati. Ya? Bukanlah kita-kita orang Malaysia ni pemurah. Siapa datang pun kita tolong. Betul? Eh? Kalau saya minta duit kat tuan-tuan, tuan-tuan bagi punya. Tak tolong tuan-tuan, saya ni rotek kereta dah 4 bulan tak bayar tuan-tuan. Tak banyak lah, kereta pun murah je. 7-800 Boleh tuan-tuan tolong saya? Oi, kutik tuan derma tu oi. Derma kilat. Bantu bayar rotek kereta ustaz. Contoh, contoh. Rotek kereta, kereta saya dah bayar lah. Salah risau tuan, muka tak minta pun. Tapi anda kata saya minta, memang saya dapat punya. Nampak? Tapi buat apa kerja menipu? Kan? Ha? Kerja menipu buat apa? Ini ramai ada orang sanggup kadang-kadang kerana -kadang agama ni. Pusat tafiz lah, sekolah pondok lah. Tipu tuan. Kan? Baru ni ada isu pula kutipan derma untuk uh, untuk apa orang luar negara. Di Syria lah, di Mekah lah, orang miskin di sana lah, orang miskin di sini, di luar negara. Kutip-kutip, hmm, dia yang kaya. Dia yang kaya. Kutip untuk anak yatim. Tokin anak yatim yang kaya. Ya, anak yatim macam tu lah juga. Duh, lu -du -du pakai baju buruk, belanja sekolah tak ada, Toki nak yatim, tukar kereta BMW. Oh, mak. Rumah rumah batu dah. Ada tuan. Nampak. Ambil mudah aja benda-benda macam ni. Benda yang masuk dalam perut kita. Kerana kita terlalu nak mengejar kemewahan. Nak nampak hebat sehingga kita tak peduli dah halal haram ke janji kenyang janji nampak hebat janji nampak mewah ni akhir zaman hari ini orang dah tak peduli dah benda-benda macam tu sedangkan kita diperintahkan oleh Allah Taala kulu minat tayyibat Allah Taala perintahkan kita makan ni daripada sumber yang baik-baik banyak lagi jalan-jalan yang halal Kenapa nak cari jalan haram? Kan? Sebab jalan haram ni mudah. Jalan halal ni payah. Nak kena kerja penatlah buat itu ini. Penat, tuan. Ni nak mari ngajak ni pun penat juga. Tapi halal. Salam sendiri, salam kau. Hmm, dapatlah sikit. Lepas ada minyak. Nampak? Tadi baru isi minyak 50 RM50. <laughs> kan penat Kali kuat hati lah duduk rumah ya. Ada orang siang malam Pagi petang habis kerja Karang buat part time overtime Eh segala time lah Nak cari yang halal tuan-tuan Nak bagi makan nak bini Nampak biar penat Tapi halal ni Setiap sen yang kita dapat yang masuk poket kita tu halal yang kita beli makanan, minuman, apa barang dapur, rumah untuk keluarga kita halal. Itu yang kita nak. Biar tak mewah tak apa tuan. Telok goreng, telok goreng, telok goreng, telok goreng. Tak apalah halal. Telok goreng, kicap. Kicap tu lah. Sepuluh botol je. standby siap-siap. Hmm. Sebulan beli terus. Anak pun tak jemur-jemur makan. Lok goreng, kicap. Lok goreng, kicap. Tapi menjadi. UPSR. UPKK. SPM. Cemerlang. Masuk universiti. Bu, nampak? Walau makan sempoi-sempoi Ya. Tapi anak kita menjadi semua. Semua masuk universiti. Belajar tinggi-tinggi. Dapat kerja hebat-hebat. Ingat dulu makan apa masa budak-budak tu? -budak, maka biasa-biasa je mak kita masak telur goreng ya ikan goreng kan saya masa kecil macam tu juga tapi halal ayah kita kerja ish penat kan gaji tak besar mana tapi tengok anak-anak menjadi ni anak makan hebat Hoi, ayam goreng, burger, pizza. Macam-macam lah -macam, no? makanan hebat-hebat. Tapi daripada sumber yang haram. Lepas tu kita bising anak kita tak menjadi. Belajar bodoh, perangai hodoh, kurang ajar, adab tak ada. Kita cek balik tuan-tuan. Apa yang kita bagi makan pada anak kita. Cek balik. Kalau daripada sumber yang baik, yang bersih, yang elok, insya Allah anak akan jadi elok. Tapi kalau ada sesuatu yang tak elok, anak pun jadi tak elok. Kan? Ini yang kita takut. Nampak? Dan ini juga menjadi jalan. Doa-doa kita tidak diterima oleh Allah SWT. Taala. Sehingga Nabi sebut dalam hadis ini bagaimana seorang lelaki yang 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 dalam satu perjalanan kusut masai rambut berdebu tubuh badan dia. Maknanya memang dia ni Allah. Kesianlah tengok kita kita tengok kesianlah. Kesian. Lalu dia mengangkat tangan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala Ya Rab, Ya Rab, dan minta lah macam-macam pada Allah. Dalam keadaan, Nabi kata apa? Mat'amu haram. Makanannya daripada sumber yang haram. Masyuramu haram. Minumannya daripada sumber yang haram. Wa malbasuhu haram. pakaiannya pun daripada sumber yang haram. Ini doa-doa juga. Tapi dalam masa yang sama, dia buat benda haram. Makan benda haram, pakai benda haram. Buat kerja haram. Agak-agak Tuhan nak terima ke doa orang macam ni? Kalau tengok memang kesian. Takkanlah Allah Ta'ala tak terima kesianlah dengan keadaan musafir dia... Dalam keadaan kusut masai rambut dia berdebu tubuh badan dia. Tak kalah Allah Ta'ala tak terima. Nampak? Ya? Lalu dalam keadaan demikian itu ia menadahkan kedua tangannya ke langit. Meminta belas kasihan dari Tuhan yang amat pemurah lagi mengasihani. Namun Allah Subhanahu Wa Ta'ala tetap tidak akan memperkenankan seruannya dan tetap tidak akan memakbulkan permohonannya. Apakah Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu kejam? Tidak. Tidak sama sekali tidak. Apakah Allah Ta'ala memungkiri janji yang telah pun dimaktubkannya untuk memperkenankan segala suruhan hamba-Nya? Tidak sama sekali tidak. Apakah Allah Subhanahu Wa Ta'ala enggan memberikan sedikit dari harta benda dunia yang tidak bernilai di sisinya ini untuk menyelesaikan masalah yang sedang dihadapi oleh si malang ini. Tidak, sama sekali tidak. Tak lain dan tak bukan nasib yang terlalu malang ini adalah disebabkan daripada makanan, minuman dan pakaian yang diambil daripada harta yang haram. Oleh itu hendaklah kita berhati-hati dalam mencari nafkah kehidupan Dan janganlah kita terlib, terlibat dengan sumber-sumber pendapatan yang haram Yang dapat menjadi batu penghalang terhadap doa Yang dimohonkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala Tuan-tuan, doa ni silahul mukmin, Senjata bagi orang mukmin. Kita kalau dah tak ada apa, dah ada segala ikhtiar kita buat, kita pun susuli dengan doa kita. Betul? Anak kita baca buku ni, nak exam ni, baca buku, baca ni, buat discussion lah apa benda apa semua. Dia pun berdoa. Dia pun berdoa. Kita buat kerja dalam hidup kita ni, nak buat itu, nak buat ini, ada projek itu, projek ini. Habis tu kita pun doa dalam kerja buat kita dalam perjuangan kita kita sentiasa susuli dengan doa sebab doa ni senjata kadang-kadang kita tak mampu nak buat apa tuan-tuan macam umat Islam yang ditindas di Palestin dan di mana sahaja tuan-tuan kita tak mampu nak buat apa kita hanya berdoa Makbul lah doa kita. InsyaAllah makbul. Sedikit demi sedikit. Kita akan lihat kemenangan umat Islam itu tuan-tuan. Kesan daripada doa umat Islam seluruh dunia. Doa ni senjata. Jangan main-main. Nampak? Ada orang menzalimi kita. Ada orang buat inaya pada kita tuan-tuan. Kita tak mampu nak buat apa? Doa. Doa. Pinjam duit tak reti nak bayar. Contoh ni bagi contoh tuan-tuan. Zalim tak zalim perbuatan ni zalim. Sengaja tak nak bayar. Hutang-hutang. Masa nak duit kita tu dia lembuk gigi pada lidah tuan-tuan. Ustaz handsome Bergaya Hebat Boleh pasang seorang lagi Oh macam-macam oh dia puji kita tuan, tuan. Dia dapat duit kita Janji tinggal janji ada tak orang macam ni tuan-tuan. Woi, oh, tuan-tuan mesti dah mesti pernah kena. Saya dua tiga orang dah lah. Kena, dah baik. Kesian. Bagi jugalah, bagi-bagi. Hmm, Jumpa kedai kopi buat tak reti. Melaun betul geram aku nak buat ni. Ya tuan. Janji nak bayar. Oh macam macam alasan. Berapa ya tuan? No, ya. Jumpa kedai kopi tiga kali dah. Saya saja nak tengok gaya nak tengok nak tengok akai dia orang. Tak tegurnya saya tuan. Sebelum ni kalau jumpa saya ustaz. Oh, mau. Oh. Oh, terbaik Ustaz. Oh, macam-macam lah. Lain ni, jumpa abang tak kerti. Tiga kali lah, saya pasal. Saya suka makan kedai yang sama. Dia pun suka makan kedai yang sama. Duit tak ada, makan kedai rajin. Aku lain lah, duit ada. Nampak tak? Dia duit tak ada. Jumpa abang tak kerti tu. Uyuh, saya kata, mampu. Eh. Ada orang jenis macam ni. Ni kita yang ditindah Yang dizalimi ni Kalaulah kita doa pada Allah Ta'ala Supaya Allah Ta'ala beri petunjuk Pada orang-orang yang Menzalimi kita Tentu agak-agak Orang yang buat zalim pada kita tu Dia hidup senang ke hidup susah ha, Dia senang tu sekejapnya Senang tu sementara Dia tengah dia dapat duit Tengah duit banyak dia senang Duit ni boleh tahan berapa lama apa lama? Lalah. Hmm. mula dia merempat balik. Cari kita balik. Cari orang lain pula. Saya dapat tahu dia ni rupanya banyak hutang, tuan-tuan. Saya pun tak, saya pun tak kaji background dia. Nampak macam baik. Kan? Kita pun percayalah. Hmm. Rupanya dia ada hutang sana, hutang sini, merata tempat hutang. Sampai dia minta zakat tolong bayarkan hutang dia. Banyak cantik. Dia pergi bagian zakat kami tu. Ha, orang zakat cerita pegawai zakat cerita kat saya. Oh dia ni ustaz banyak kes. Sampai dia marah-marah kami. Suruh minta zakat tolong bayarkan hutang dia. Ui, Dia buat hutang sana sini dia suruh zakat bayar. Banyak cantik. Ya. Ha, jadi maknanya orang macam ni pun ada. Dalam dunia ni tuan-tuan eh, tipu sana tipu nak nak hidup senang tuan-tuan nak hidup senang jadi kalaulah kita ni doa Kenapa apa kita dizalimi orang yang zalim ni pastinya takkan hidup senang takkan hidup senang tuan-tuan Ya. walaupun dia berharta hati dia takkan tenang jiwa dia takkan tenteram kenapa hidup dia menzalimi manusia lain ya. Sebab itu jangan main-main dengan doa. Dalam hadis yang lain Nabi kata ad-du'a muhul ibadah. Doa ni dia macam otak pada ibadah. Otak ni apa peranan dia dalam pada kita ni manusia ni tuan-tuan. Tak ada otak macam tak ada akal lah orang panggil tak ada akal. Gila lah. Tak ada otak. Woi, tak ada otak ke? Ha, kita cakap macam tu kan. Orang gila lah. Nampak? Tak ada pakai. Ha. Saya tadi pun orang rasa-rasa ramai orang marah kat saya tadi. Mesti kata ni tak ada gila, tak ada akal. Saya buat laju. <laughs> Ustaz tuan-tuan. Tapi dalam habis selamat lah tadi, laju pun. Tapi mungkin lah ada yang marah agaknya kan satu motor dia, dia hon saya pen Sebab saya potong belah kiri dekat tengok sempat lagi nak potong tadi kan tak sangka pula dia pun laju dia pun tak berakai juga nampak tak sama-sama tak berakai itulah kan jadi doa ni macam akal tuan-tuan kalau tubuh badan yang lain ni Walaupun sempurna tapi akal tak sempurna, tak guna hidup. Betul? Tak guna hidup. Tangan elok, kaki elok, badan tubuh mu elok, akal tak elok. Hmm, jahanam. Tak guna tuan, penat nak urus orang hmm. macam ni. Kan? Doa tu dalam doa sebab tu Nabi kata, "Ad-du'a ibadah." Doa ni otak pada ibadah. Sebab tu bila kita buat satu-satu ibadah, kita susuli dengan doa. Dia tak boleh terpisah. Peranan dia macam otak. Kita semayang, kita doa. Kita zikir, kita doa. Kita tahlil, kita doa. Kita naik kenderaan, baca doa. Mulakan majlis, baca doa. Nak pergi Mekah, baca doa nak buat itu ini baca doa nak masuk jamban baca doa nak bersama isteri baca doa betul jangan main terjun lah ya. baca doa nampak semua baca doa sebab doa tu peranan dia macam otak pada tubuh badan manusia lepas tu bila kita nak berdoa doalah kepada Allah dengan penuh adab-adabnya Ya antara adab doa itu termasuklah pertamanya bila kita nak berdoa pastikan kita bersih daripada hadas hadas kecil sebaik-baiknya ha, sebaik-baiknya hadas kecil ha, jangan berhadas besar pula ya hadas kecil ada ada wuduk mulakan dengan bismillah puji-pujian alhamdulillah selawat kepada nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian kalau kita berdoa yang terbaiknya menghadap kiblat sebab pernah diceritakan oleh Umar uh, sendiri bagaimana cara nabi berdoa nabi doa pertama nabi doa diangkat tangan dalam kitab Ihya Al-Mudin pun ada sebut. Ya. Nabi angkat tangan. Dan wajah Nabi menghadap telapak tangannya. Ni, bila Nabi doa, dia angkat tangan. Pernah Nabi angkat tangan sampai menampakkan ketiaknya. Tu ketika Nabi bersungguh-sungguh mengharapkan doa doanya diterima oleh Allah Ta'ala. Kebiasaannya Nabi doa, angkat tangan mukanya menghadap wajah. Tangan tu rapat ke, renggang ke, terpulang lah tuan-tuan. Tapi muka ni menghadap ni. Nampak? Dan bila Nabi habis baca doa, Nabi... Apa ni? Uh, meletakkan tapak tangan ni ke mukanya, ke wajahnya. alamin. <Sessizuk> <Sessizuk> Nampak? Bukan angkat mulut. Yang banyak kat mulut. Alhamdulillah rabbil alamin. Kan <laughs> nah, mengarut. Nampak? Bukan kat mulut ah. Ha? Oh, bubuh Ni muka Nabi ha? habis doa walhamdulillah rabbil alamin muka tuan-tuan. Tu cara Nabi ngadap kiblat muka. Dan Nabi tak pandang ke atas. Ha, Nabi doa, Nabi tak pandang kata Ya Allah, Ya Tuhanku Ni filem drama. Kan, ha, tuan-tuan tengok cerita apa? Drama boleh lah. Ya Allah, kau binasakan orang-orang yang menzalimi kami ya Allah. Oh, tu dia. Tengok filem apa Pengaruh dengan filem. Nabi tak doa macam tu. Nabi doa ni, tengok ni. Nampak tak? Suara tidak terlalu kuat, tidak terlalu perlahan. sederhana kalau ada mikrofon ni tak payahlah nak baca kuat-kuat rabbana zalamna anfusana ya allah mikrofon dah ada relax ha, ah pak imam oi rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin ah relax Mikrofon ada semua orang boleh dengar tuan. Tak payah nak terjerit-jerit. Atau terlalu perlahan. Oh, nak. Apa benda sebut Pak Imam ni? Nampak? Kita pun tak tahu. Dia seorang je yang tahu. Tambah mayang, mayang laki bini. Allahumma zawjatan thaniah. Jamila tan qoliyatan solihah. Ya isteri belaka amin. Kau yang ambil apa? Ha? Allahumma rzuqni zawjatan thaniah. Ya Allah, kunakalah rezekikan pada aku isteri yang kedua. Ah, ha, apa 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 ya? Apa dia doa tu? Jamilatan cantik. Solihatan, salihah. Ghaniatan, kaya raya. Yang bini belakang. Amin bang oi. Ha tu dia, makbul. Sama-sama doa. Ha, sebab tu suruh suami baca doa kuat sikit. Belajar bahasa Arab sikit. Doa apa tu bang? Ha, doa tolak bala. Okey okey doa tolak bala okey. Kan? Tak ha. Kami main tuan makbul. Saya buat dah makbul tuan. <laughs> <laughs> Bini tak pergi bersarap. doa ha, hari hari. Jadi ya. Makbul insya-Allah. kan? <laughs> ha, jadi jangan terlalu perlahan, jangan terlalu kuat, sederhana. Jangan berlagu-lagu pula Berpantun berseloka dalam doa Itu pun dilarang Tak kena Doa lelok ha? Ya Allah ya Tuhan kami Dua tiga kucing berlari Mana nak sama si kucing belang Dua tiga boleh ku cari Mana nak sama pak imamku seorang Oh ngarut, doa, ngarut. Mengarut Janganlah dalam doa ada pantun-pantun gurindam ke, syair-syair ngarut. tak ada. Kalau nak berlagu boleh tapi janganlah berlebih-lebihan sangat. Takat Rabbana antina fid dunya hasanah, ha, ah tu tak apalah, takat tu tak apa lagi. Ini Rabbana bila nak habis ni, eh. robana saja ya ha, 30 harakat tu oh, mampu kan eh. <laughs> ha, tu mengarut ya ha? doa dengan bersungguh-sungguh ni time doa lah bersembang tapi tak payah sama lah kenduri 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 kan ni doa panjang masa tu lah nasi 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 tambah nasi tambah lauk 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 tak cukup tengah saya doa Ya Allah. Tak payahlah, tak payah doa lah, buatlah kerja. Kan? Biar tak payah doa. Buat kerja je. Ya. Ambil lagi, tak doa isi Amin. Amin lagi, ngarut. Nampak? Isi ya, okok, isi okok lah. tak payahlah doa. Adab, adab tu kena jaga kan? Ya? Kita ni nak ngarap kurniaan Allah. Jadi elok-elok lah. Diulang-ulang dua tiga kali. Supaya doa kita itu mudah-mudahan diterima oleh Allah. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut. Kita ulang tiga kali. Supaya kita ini dipermudahkan ketika mana? Sakaratil maut. Nampak? Wa qina azaban nar Wa qina azaban nar Wa qina azaban nar Ulang tiga kali Minta dijauhkan daripada Azab neraka Allah Nampak? Ya? Ha, boleh diulang-ulang ha? Ya? Apa namanya? Dua tiga kali Dan doa untuk kaum muslimin Jangan lupa Jangan untuk diri kita saja. Lepas tu bila kita doa Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kita doa untuk kita, kita doa untuk dua mak bapak kita, wal jamiil muslimina wal musliman wal mukmini wal mukminat al ahya'i minhumul amwat. Untuk orang Islam, untuk orang mukmin, laki perempuan, yang masih hidup masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Kita doa juga untuk orang lain. Doa untuk jiran kita. Doa untuk kawan-kawan kita. Doa tuan-tuan. Kita ni tak pernah doa untuk orang lain kita ya. Nampak tak? Ya Allah. Kayakanlah kawanku tu ya Allah. Ya Allah. makbulkanlah doa kawan aku nak kahwin seorang lagi tu ya Allah. Ha. Macam. Doa kalah untuk kawan-kawan kita. Biar dia bahagia. Dia teringin sangat nak pasang seorang lagi Ya Allah. Kabulkanlah hajatnya ya Allah, permudahkanlah perjalanan baginya ya Allah. Ah berani. Berani buatlah. Nampak tak? Doalah untuk kawan kita, ya Allah, murahkanlah rezekinya ya Allah. Pulihkanlah dia daripada kesakitan. perbaikilah kesihatannya ya Allah. Tuan-tuan, sahabat Nabi namanya Abu Darda. Dia kata apa? Aku sentiasa akan mendoakan 70 orang sahabatku. Ketika aku sujud pada Allah dan aku sebutkan satu persatu. Ha oh, tu dia. Dia sebut nama sahabat dia. Kan? Ha? Ya Allah, murahkanlah rezeki Tuan Haji Abdullah. Ya Allah, dan uh, murahkanlah rezeki Tuan Haji Mazlan. Ya Allah, dan uh, murahkanlah rezeki Tuan Haji Muhammad. Oh sebut semua nama tu Tu sahabat Nabi 70 orang dia sebut. Kita ada sebut tak? Ha sebut tuan. Murahkanlah rezeki anak-anakku, Ya Allah. Anak kita, cucu kita, jiran kita, kawan-kawan kita. Sebut, tuan. Ini sahabat buat macam tu. Ya. Kemudian jaga makan minum kita. InsyaAllah dengan jalan itu, doa kita akan diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah, tuan-tuan. Ya. Janganlah kita ni Ya, antara punca doa apa doa kita tak diterima oleh Allah kenapa adanya benda haram yang melekat pada tubuh badan kita ni. Ni rezeki-rezeki yang haram tadi. Jadi kalau kita nak doa kita diterima oleh Allah, dimakbulkan oleh Allah. Pastikan benda yang kita makan minum tu daripada sumber yang bersih. Dan kesan daripada rezeki yang haram ni ya, kita dapat tengok bila mana ada manusia yang tidak ada keinginan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia rasa berat. Orang macam ni lebih terdedah kepada buat benda dosa. Benda pahala, benda ibadat, amal soleh dah jadi malas, jadi berat tuan-tuan. Ya. Nak pergi surau malas, nak semayang malas. Kesan daripada makan daripada sumber yang haram itu. Betul Nak baca Quran ke nak zikir-zikir ke payah. Tapi ha, bila ajak berhibur number one Jom kita bidang dun. Oh jalan. Dia benda-benda benda dosa ni dia laju ya. Benda pahala dia, dia hilang semangat. Juga orang macam ni akan hilang rasa ihsan dalam jiwa. Dia tak ada rasa-rasa belah kasihan pada manusia lain dia tak peduli kan hang hebat macam mana pun dia tak peduli orang surau langsung dia buat tak peduli ustaz dia tak peduli dia tak ada ihsan tak ada tuan hang hebat macam mana pun buat semayang ke dia tak hormat dia tak hormat tuan orang macam ni kenapa dia sendiri dia diri dia terbelenggu dengan perkara dosa Dia sanggup mengaut untung dengan cara yang tidak bermaruah. Dan lahirnya generasi yang tak dapat membezakan antara perkara baik dan buruk. Ni yang paling kita takut. Ni anak bini anak cucu kita cicit kita ni esok generasi kita ni jadi caca marbah. Perangai tak tentu hala tuan-tuan. Lah ni pun dah tak tentu hala dah. Akan datang lagi teruk. Bagi Ni sebab bermula daripada generasi yang hari ini yang tidak yang tidak mempedulikan soal halal atau haram. Bagi dia halal haram sama. Janji masyuk. Ha tu masa payah tu. Lah. Janji senang. Janji duit masuk. Dia tak kira dah halal haram. Nampak? Kalau meniaga dia menipu. Pejar kerajaan rasuah. Tak boleh janji senang. Aku lah senang juga macam bos aku pakai BMW. Kan? Ha kerja apa jawatan apa? Ukania. Oh, Ada. Nampak? Hiduplah seadanya kita ni tuan. Kan? Orang tanya ustaz bila nak tukar kereta lain. Teruklah kereta ustaz ni. Hmm tu yang aku mampu eh. Kan? Tu yang aku mampu. Peringin juga nak pakai Peringin juga Tapi itu yang kita mampu Buruk-buruk pun laju oh. Yang main-main ha. Habis BMW semua aku potong ha, ustaz Mana ada ustaz buat slow <laughs> Nampak? Jadi tu tuan-tuan Hadis ini memberi pengajaran kepada kita Supaya kita jaga Sumber rezeki kita kalau kita nak doa kita diterima oleh Allah kerana daripada doa itulah akan melahirkan banyak perkara-perkara kebaikan demi kebaikan dalam kehidupan kita kita jadi baik anak kita jadi baik isteri jadi baik suami jadi baik jiran tetangga jadi baik kehidupan jadi baik cari makan cara yang baik segala-galanya dimudahkan oleh Allah dengan doa kita tapi kalau doa tak makbul macam mana macam mana nak jadi mudah macam mana nak cari baik sebab itulah pentingnya soal mencari sumber rezeki yang baik itu. Ya, supaya Allah Taala permudahkan kehidupan kita di dunia dan juga di akhirat. Dunia kita berjaya, akhirat pun kita berjaya insya-Allah tuan-tuan. Inilah pengajaran berguna yang kita boleh dapat daripada hadis ini. Ya. Jadi yang rasa sekadar itu sajalah perkongsian kita pada malam ini mudah-mudahan memberi manfaat kebaikan kepada kita bersama tuan-tuan insya-Allah taala jadi insya-Allah bulan hadapan kita akan pergi kepada hadis yang ke-21 yang bertajuk jauhi tujuh pembinasa insya-Allah bulan depan wallahu alam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain الله منفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ورزقنا فهما والحمد لله على كل الحال ونعوذ بالله من أهو أهل النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال أعددنا بضع رسالات نوراً للأجيال معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضجر